Ada orang, orang apa, orang duk tanya pasal orang perempuan yang haid. Rugi orang perempuan yang haid ni, macam mana bila mai Lailatul Qadar tak boleh ibadat lah mereka. Saya dah jawab lah ringkasnya. Saya kata mereka boleh ibadat lagi. Yang tak boleh ialah solat ni tak boleh. Tapi ibadat dalam Islam bukan solat saja. Banyak boleh. Sedekah ibadat boleh. Lepas maghrib tu pergi tengok mana orang miskin, jumpa pergi sedekah. Ibadat. Doa, macam tadi, doa huwal ibadah. Doa tu sendiri ialah itulah ibadah, kata Nabi. Kalau orang perempuan hak tak boleh sembahyang tu, dia duduk di rumah dia, duk angkat tangan, doa 5-6 jam, ibadat. Minta pula apa yang Tuhan nak, apa hajat dia. Tasbih, subhanallah, subhanallah, ibadat boleh. Istighfar, banyak fadilat istighfar. Ibadat. Tuan-tuan, manusia kadang-kadang dia tak tahu, dia serabut, dia serabut. Dia serabut, tapi siapa tak tahu aku ni serabut. Tuan-tuan, sebagai orang ada penyakit. Kita habaq dengan dia, istighfar. Tuhan mau kita rendah hati, bukan dia pun balik kira, astaghfirullah, astaghfirullah. Apa bah? Astaghfirullah. Bukan yang tu. Rendah diri pada Allah. Astaghfirullah. Astaghfirullahaladzim. Minta ampun ya Allah, minta ampun. Nabi istighfar. Hatta Nabi kata ada serabut istighfar. Syekhul Islam Ibn Taymiyah kata, aku kadang-kadang ada masalah, istighfar sehari sampai 1000, hilang masalah. Padahal 1000 tu tak sampai sejam istighfar. Tapi elok-elok istighfar semua. Alhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terbaik. Kalimah yang paling Allah suka. Langit dan bumi tidak ada nilainya dibandingkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu Allah, la ilaha illallah, la ilaha. Orang perempuan kita. Apa lagi boleh? Subhanallah, alhamdulillah. Semua selawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Banyak yang boleh. Tapi orang perempuan sebab tidur. Siapa tidur? Aku period. Tahun depan lah pula. Dari tu kadar. Rugi lah. Ni hal lelaki yang tak period pun masalah. Dia period lebih daripada perempuan ni. Baca Quran. Yalah, majoriti ulama tak benarkan. Tetapi dalam mazhab Malik, mereka benarkan baca Quran wanita yang haid. Demikian juga salah satu kaul di dalam daripada riwayat daripada Imam Ahmad. Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah berhujah dalam masalah ni. Dia kata orang perempuan boleh baca, haid boleh baca Quran. Al-Imam Ibn Qayyim sebut yang sama, Al-Imam Syaukani sebut yang sama. Lajnah Fatwa Saudi pun pilih pendapat yang sama. Al-Qardawi pun pendapat yang sama. Boleh baca Quran. Kerana hadis yang kata tak boleh itu riwayat daripadanya rawinya ada Ismail bin Ayyash. Ismail Ayyash apabila meriwayatkan daripada Hijazin, rawi-rawi Hijaz, maka dia daif dalam salah tu. Kalau dia riwayat daripada Syam tak apa. Apa pun majoriti tak bagi, tapi siapa yang nak baca dia boleh baca. Cuma dia tak payah pegang Quran, dia tak payah sentuh Quran. Dia boleh baca ingatan, sekarang tu boleh handphone, handphone bukan Quran. Kalau handphone jadi masalah Quran, dia tak boleh bawa masuk bilik yang awal. Kerana dia hanya muncul bila kita ni dia. Dia bukan tetap yang Quran di situ. Jadi boleh baca kalau dia nak baca. Kalau dia tak mau baca, boleh buat amalan tadi. Ha? Wanita. Dan kita, Nabi ni, wa'aiqadha ahlahu. Nabi ni hidupkan, kejutkan, bangkitkan kaum keluarga dia. Kita ni, ajak isteri kita, jomlah pergi masjid lah. Kau nak tidur di masjid ni, sebahagian dia tak tahan dengan kapet, kau gatai ke apa. Bukit 3, bukit 2 main masjid. Ngantuk bila esok siang? Dalam 5 hari ni ya. Ha? Patut 10 hari lah, ni dah hari kelima.
Orang nak pergi beli tudung artis pun boleh pergi tidur di luar. Dapat selai tudung tu ya. Pakai pun bukan nak segak macam artis tu, dah teratur-teratur. Artis tu pun sebahagian tu kalau basuh muka malam-malam, buang makeup tu lebih kurang orang kampung kita juga. Tapi hak ni Allah janji, Allah janji yang fadilat yang besar Lailatul Qadar ni, mudah-mudahan kita semua dapat bawa. Saya nak sembang tu ya. Masjid, banyak masjid ni pun buat i'tikaf. Buat tak? Kita ada i'tikaf di Masjid Arau, di Masjid Alwi, banyak masjid buat. Mainlah tuan-tuan, terutama yang dah berumur. Bukanlah syarat yang muda tak mati, mati juga yang muda pun. Tapi marilah dalam hayat-hayat kita ni, i'tikaflah di masjid, solatlah. Tak semesti ikut imam tu. Mungkin imam semayang, kita nak solat sendiri, kita solat sendiri. Sujud, minta doa banyak-banyak ke Allah. Luahkan semua hasrat kita. Tak larat dah nak berdiri, duduk istighfar. Dah istighfar dah sampai beribu kali, sebut pula subhanallah, alhamdulillah. Habis tu habis, sebut pula Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Banyak benda yang membersihkan hati kita. Cerita bersih di hati ni semua orang boleh cerita lah, tapi yang nak membersihkan diri kita ialah Allah Azza wa Jalla. Ubatnya ialah berzikir kepada Allah dan beribadah kepada-Nya. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.